cuba mendapatkan beliau ada ruang percubaan hakiki untuk membuka tirai jaringan yang pertama daripada pasukan MPO pada minit yang ke-14 permainan. Terlagi percubaan terus daripada Apip. Tak sampai beberapa minit permainan untuk jaringan yang pertama dan kemudian gol yang kedua. Di bahagian tengah 75 iaitu Ami dengan satu percubaan dapat diselamatkan, tindakan penting daripada penjaga gol. Oh baik. Alfa cuba untuk melepaskan dan kawalan. Satu cutback kosong dengan rempatan. Satu sentuhan baik daripada Ijam yang melakukan jaringan pertama daripada pasukan memang. Di sebelah kanan dua masuk pada Usup. Lepas dua pemain kemudian melepaskan rembatan bagi melakukan jaringan ketiga daripada gerakan pelas pasukan NPO ni. 3-1 ni. So memang Olio Alfa kosong di bahagian luar. Rembatan oh terkena palang pula. Hanya menyinggal situ. Tapi tidak dapat dikeluarkan. Muncul lah. Dapat diselamatkan juga. Untuk Daniel. Lepas. Dengan rempatan terkena palang. Dua kali. Palang yang terus saja. Dilakukan. Ini Naim sikit merapat. Ada sikit sentuhan. Rempatan lah. Terbias. Adanya isyarat. Sebabkan penalti ataupun bagaimana. Oh syarat Daniel kena cukup mudah. Hanya mampu melihat saja daripada penjaga jaringan yang kedua diperolehi. Melalui sebabkan daripada Ami. Lepas 2-3 main juga di sini. Ami jaringan keempat yang dilakukan daripada pasukan NPO pada minit yang ke-50. Oh, cukup baik. Alright. Kosong rempatan. Oh, masuk. Jaringan ketiga yang diperolehi daripada pemain pasukan Mewah Olio. Oh, terus di bahagian atas. Oh, ruang ke Zainal. Tolakkan di bahagian tengah. Masuk untuk jaringan penyamaan daripada pemain pasukan Mewah Olio. Oh, di penghujung.